Okey, testing dari Korea kita baru terima hari ini. Kita tengah laksanakan ujian tersebut. Dan kalau setakat ni, kalau kita lihat pada test kit di Kementerian Kesihatan, kita telah melaksanakan pensampelan setakat 30 hari bulan Mac, 39,663 ujian telah dilaksanakan. Dan yang positif ialah 2,626, iaitu sampai semalam. Hari ini kita tak masuk dengan data. Dan yang negatif ialah 28,580 dan yang pending adalah 8,457. Hari ini kita akan update data nanti. Kapasiti kita makmal, kapasiti makmal ialah sekarang kita ada 46 makmal, 18 daripada Kementerian Kesihatan, iaitu 12 daripada hospital. Kita dah tambah satu hospital, iaitu Hospital Queen Elizabeth. Jadi ada 13 hospital yang boleh laksanakan ujian COVID-19 ni lah. Dan kita ada IMR dan 5 makmal kesihatan. Jadi dah 19 campur dengan 7 makmal di swasta. Dan yang lain tu daripada universiti. Jadi keseluruhan kita ada 46 makmal yang dapat laksanakan ujian tersebut. Dan setakat hari ini kita boleh laksanakan lebih kurang 11,750 ujian sehari. Dan matlamat kita ialah untuk meningkatkan keupayaan makmal tersebut ke 16,500. Jadi universiti baru mula, dan contohnya MOSTI dan Angkatan Tentera pun baru mula. Dan MOSTI ialah MGI, Malaysian Genomics Institute. Mereka ada makmal juga. Jadi kita akan meningkatkan keupayaan makmal tersebut hingga 16,500, iaitu menggunakan teknik PCR. Dan kita tengah lihat ada dua kaedah baru, iaitu kaedah rapid test kit yang daripada Korea, iaitu kita lihat pada antigen, bukan antibody, bukan serologi, tapi antigen. Dan kalau accuracy ataupun ketepatan untuk mengesan adalah bagus, kita akan buat tempahan 200,000 ujian tersebut. Yang tu ialah ujian rapid test kit. Dan kita juga dimaklumkan oleh satu syarikat, iaitu syarikat yang di Pulau Pinang, yang iaitu syarikat yang melaksanakan ataupun manufacturing of this equipment, iaitu untuk kita mengesan rapid test kit yang untuk mengesan COVID-19 dalam masa setengah jam. Tetapi sebab syarikat ini ada kontrak dia dengan negara USA ataupun Amerika Syarikat, jadi kita tengah berbincang bagaimana kita juga diberi peluang untuk menggunakan peralatan yang canggih ini yang dapat mengesan COVID-19 ni dalam tempoh singkat, iaitu setengah jam. Syarikat ni, factory dia di Pulau Pinang.